If Islam is so good, why the scholars are like this, you see? You know, kes case... r***** lah, kes ni lah, kes tu lah, you know. Dekat satu negeri lah, satu jabatan agama dia, ustaz-ustaz pecah amanah dalam tu lah. Apa benda ni? Orang agama pun kadang-kadang macam kita kata tadi lah, Biar kita nampak dia ustaz, tapi ustaz tu setakat mana ustaz? Yang buat salah pun banyak, yang bawa tujuh akhlak yang tak baik pun sama. Jadi cabaran kita tu macam dari segi, tuan-tuan sendiri lah Dah masuk ke dunia dakwah Kita tu bawa Islam lebih orang pandai Islam tu Is ya, Is macam tu Cabaran eh, ni tu macam mana? Let's focus kalau kata cabaran You tanya tentang diri saya Ini cara saya Saya ada banyak fasa Fasa awal Jahil muraqab Tapi lepas masuk Islam pun saya masih jahil Jahil sebab apa? 5-6 tahun pertama saya tak belajar saya tahu solat, saya tahu solat, puasa semua saya tahu Tapi hukum hakam banyak saya tak tahu So waktu tu zaman jahil lagi Sampai 2005 sampai 2011 6 tahun 2011 saya start belajar Bila saya start belajar Saya jadi excited Bila saya jadi excited Saya rasa ustaz saya lah pemilik kebenaran segala-galanya Ustaz dan kawan-kawan dia Wasap mekna waktu nak habis Dan waktu itu tanggapan saya adalah Oh, ustaz, ustaz, oh, ustaz ni adalah Kena faham ya eh? Saya bila mu'alaf ni masuk Islam Dia akan bawa satu pandangan Pra-sejarah Pra-Islam dia Contoh kalau dia adalah Kristian Dia akan ada pandangan tentang Padri dia adalah suci Dia akan ada pandangan Sami dia adalah suci Orang suci mah Orang yang telah mengabdikan diri kepada Tuhan mah Jadi Bila seseorang masuk Islam Dia akan ada pandangan tentang ustaz Ialah apa? Suci ya. Tapi waktu tu saya mana? Tahu nama Allah Al-Quddus yang suci hanya Allah saja. Saya tak tahu. Jadi, saya telah mensucikan ustaz tanpa ustaz minta saya mensucikan dia. So, saya yang mensucikan ustaz. Start sehingga, kalau pergi jabatan agama, guard dengan cleaner pun saya panggil ustaz dengan ustazah. Sebab kerja jabatan agama, mak. Takkan orang biasa-biasa kerja jabatan agama. Mestilah orang yang paling suci. Baru boleh dekat dengan Tuhan. Tapi silapnya bukan mereka. Saya lah. Salah saya bukan salah dia. So, itu fasa-fasa dia. Bila saya dah start berdakwah, adalah peluang berinteraksi dengan asatiza yang pernah kita... Oh. macam kita, kita jumpa dengan asatiza, kita tengok dekat YouTube, kita... Ustaz. Ambil Ustaz. Kita, kita rasa excited tau. Lepas tu, kita, kalau boleh kita nak peluk gambar tu. Masya Allah. You know, so hal -hal Macam seolah lah kita dah ambil gambar dengan dia, confirm nama gambar tu dah tersemat dekat syurga perasaan tu tau. Saya cakap saya, saya pergi cakap you all. Kalau korang ada, Alhamdulillah, samalah. <laughs> kita tak jauh berbeza. Okay? So, kita ada perasaan tu. Ini kita kata cabaran. Ya? Eh? Bukan masalah pada mereka. Masalah saya. Saya yang mensucikan mereka. Kalau saya boleh kata generik lah. Mana-mana ustaz yang kita kenal, kalau boleh, kenal secara keilmuan, tak perlulah nak gedik-gedik, nak rapat sangat. Itu je. Sebab apa? Takut kita punya expectation. Sekali lagi, kita tak salahkan mereka. Sebab mereka tak pernah kata mereka perfect dan tak pernah mereka kata mereka suci. Tetapi, indirectly kita telah mensucikan mereka dan kerana kita telah mensucikan mereka, maka kita akan ada tanggapan bahawa they are not supposed to do make mistake and make mistake. Oh, takkanlah ustaz dia cakap tazkir tu naf cakap ayat macam ni. Takkanlah ustaz yang bahas kitab akhlak. Akhlak dia macam ni. Faham maksud saya? So, kekalkan jarak. Itu yang terbaik. Supaya kita tak mahu buka ruang untuk iblis masuk dengan kata, Nampak tak? Orang yang cakap agama, orang yang pandai ni pun dia punya akhlak ni macam ni. Tapi sebenarnya waktu iblis cakap dengan kita macam tu, dia menjadikan kita lupa akan keburukan akhlak kita sendiri. Seolah-olah kita pun perfect. Iblis punya MO, tahu tak? MO. Modus operandi dia. First dia akan menyebabkan kita rasa meluat Like, baca you sebut tadi lah. Ustaz-ustaz pun buat salah, nampak tak? ada meluat lah tu. Tapi sifat tu, tapi bila you reverse balik sikit, kenapa lahir meluat tu? Your, your own expectation ke dia suruh you expect dia macam tu? Your own expectation kan? So, salah dia ke? Tak, memang silap dia, kelemahan dia. Tetapi, salahnya lebih banyak pada diri kita. Again, I bukan suruh kita self-blame ni, tapi self-introspective. Muhasabah diri kita. Kita yang telah mengkuduskan mereka. Tetapi because of that incident, meluat, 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 akhirnya, Iblis akan intertwine, intertwine apa yang mereka lakukan pada non-Muslim. Non-Muslim, dia meluat dan dia marah dengan Islam sebab perbuatan segelintir Muslim. Tapi kalau mereka fikir logik, engkau meluat dengan Islam sebab ada segelintir Muslim yang meluat, which I agree. You meluat dengan Muslim tu sebab Muslim tak tak perfect. Okay, kenapa kau tak meluat dengan agama kau? Sebab agama kau pun ada penganut yang tak, yang tak bagus. Sebab iblis telah menutup sebelah akal dia untuk berfikir bahawa pada penganut dia pun ada problem. Dan menampakkan bahawa they are so good. Akhirnya apa yang berlaku? Kita akan slowly mula mempertikaikan agama. Kita sendiri akan mula mempertikaikan agama dan bila kita mula mempertikaikan agama, dari situ sebenarnya kita sedang membuka pintu kemurtatan. Saya bercakap ni, pengalaman peribadi, bukan saya pernah fikir saya murtad lah, tapi pengalaman saya mengendalikan kes-kes murtad yang unofficial ni, kebanyakannya datang dengan argument macam tu. If Islam is so good, why the scholars are like this, you see? You know, kes lah, kes ni lah, kes tu lah, you know, dekat satu negeri lah, satu jabatan agama dia, ustaz-ustaz pecah amanah dalam tu lah, apa benda ni? Sebab apa? Itulah pintu dia.